Berkata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, amilud dini lid dunya jazaohu minallahin nar. Orang yang mengamalkan ajaran agama untuk kenikmatan dunia, maka balasan dari Allah baginya adalah neraka. Allah, ya, orang yang amiluddin, amil din, orang yang kerja agama, buat perkara agama, mengamalkan ahwal agama, zikir baik, mengajar baik, nasihatkan orang baik, jadi pegawai agama baik, jadi imam baik, jadi bilal baik, baca doa baik, apa pun kerja agama tapi dia buat untuk dunia, baginya neraka. Sebab hal ehwal agama tu kita katakan, ya, segala ilmu lain boleh pakai untuk cari mata pencarian, kecuali agama tak boleh. Ilmu agama untuk ibadat itu exclusively for Allah Ta'ala semata-mata. Hanya untuk cari redha Allah Ta'ala, untuk dipandang oleh Allah Ta'ala, untuk disuka oleh Allah Ta'ala semata-mata. Semata-mata, ya, semata-mata. Dan untuk kau kenal Allah, untuk kau patuh Allah, untuk taat pada Allah, untuk kau beri kepada hamba-hamba Allah, supaya hamba Allah Ta'ala juga patuh dan taat pada Allah Ta'ala, itu semata-mata. Tak boleh untuk cari dunia. Habis ustaz-ustaz, tak boleh, macam mana? Ustaz-ustaz, rumah free ke? Api air free ke? Kan kena bayar juga. Ustaz-ustaz tak boleh kerja ke? Pemalas. Mentang-mentang kau dah jadi ustaz aja tak nak kerja. Kerja, meniaga. Berapa banyak ustaz-ustaz, ustaz-ustaz dulu, kalau kiai-kiai kita di Batu Pahat semuanya nyawit lah, bukan nyawit, ya. Kebun lah, entah getah, entah kelapa, entah apa, semua pergi kebun cocok tanam lah. Cocok tanam, tidak aib, tidak aib. Sampai sekarang ramai kiai-kiai kita masih nyawit lagi, masih nyawit lagi. Tidak aib, aib lagi di sisi Allah. Di sisi manusia tak ada, jangan cakap lah. Di sisi Allah aib, kau tidak, kau menggunakan, mentang-mentang kau dah jadi ahli agama saja, kau malu dan bahkan kau minta sedekah dunia dengan kerja agamamu. Aib, ilmu agama Allah Ta'ala tu tinggi dan mulia. Kau pakai untuk benda dunia yang suruh dielakkan, bahkan kau pakai agama untuk dunia. Cari dunia dengan dunia tu saja dah tak begitu bagus. Cari dunia, pakai akhirat dengan dunia, bagus. Ada kereta besar, ada duit banyak untuk cari akhirat, tak apa. Kau ada ilmu agama, kau pakai untuk cari dunia, terbalik kot pulanya. Allah, tak boleh. Hina sekali, ya. Habis ustaz-ustaz tak payah bayar itu ke, tak payah bayar ini ke? Ustaz-ustaz tak boleh kerja ke? Ustaz-ustaz mesti kena gantung dengan gaji hal ehwal kerja agama dia, orang punya salaman gitu sahaja ke? Kerja, wahai ustaz-ustaz. Engkau jual goreng pisang, engkau jual burger, engkau jual keropok leko, lagi afdal. Itu selalu saya pesan dengan anak-anak yang belajar di Hadramaut sana. Kau balik, kau jual burger, kau jual keropok leko, lagi afdal daripada kau jual agama Allah Ta'ala. Kau jual jemput lagi afdal daripada kau jual agama Allah Ta'ala. Ya, tak boleh, ya. Jadikan kau punya mata pencarian, apalagi dengan semewahnya, dengan sehebatnya, apalagi dengan dapat titlenya dan orang segan dengan kaunya tu semua. Ku semangat. Laku ke tidak di sisi Allah Ta'ala yang sebegitu? Ilmu agama Allah Ta'ala ke tu namanya? Ilmu agama Allah Ta'ala ke namanya itu? Untuk dunia, kau tak boleh. Kalau kau tak sanggup hendak tawakal rezekimu 100% kepada Allah, kita pun tak dituntut untuk menjalankan kerja dakwah, kerja agama 100% daripada waktu kita. Sebahagian waktu cari nafkah, kerja, sebahagian waktu mengajarlah. Kiai-kiai kita dulu siang kebun, time bertirahat buka kitab sekejap, kemudian nanti malam dekat rumah buka lagi kitab, begitu, ya. Tak menjadi masalah, Sahabat-sahabat pun ada yang sambil bekerja, sambil meniaga, nanti balik lagi semula menghadap kepada Rasulullah pun begitu, ya. Yang sanggup tawakal 100%, Sayyidina Abu Hurairah and the group, Ashabus Suffah, mereka tawakal pada Allah Ta'ala 100%. Tak ada pula Rasul bilang kau orang ni pemalas, tak mau kerja. Tapi dia punya tawakal 100%. Tak makan berhari-hari sampai tergolek pingsan. Kau sanggup? Kalau kau sanggup tawakal 100%, tak apa kau kerja agama 100%. Belajar 100%. Mengajar 100%. Kalau kau tak sanggup 100%, maka sebahagian kepada kehidupanmu tu kau kerja untuk cari nafkahmu. Tak menjadi apa. Tapi khidmat agama, khidmat semata. Orang kasih tak boleh engkau tolak. Orang tak kasih engkau sudah ada mata pencarian lain. Orang-orang zaman dulu gitu, ya. Orang zaman dulu, tuan-tuan, kalau baca, saya baru susun sedikit kitab mengenai biografi arwah yai saya. Dia khidmat Masjid Sultan 40 tahun lebih. Sampai akhir hayatnya dia punya bayar gajinya berapa, allowance tak kena sebut gaji pun.
Sagu hati saja. Sagu hati. Hadiah dia kalau bilang setakat hadiah saja sagu hati, RM16. Tapi ada kerja. Kerja apa? Jahit gamis jubah, ikat serban alfiah. Itu kerja dia. Jadi masjid kasih tak kasih dia ada mata pencarian dia sendiri. Begitu ya. Jadi adat dia dulu orang yang nama imam ada bergaji yang handal tu baru belakang tau. Tahun-tahun 80-an orang masih susah nak cari imam pasal gajinya paling kecil imam lah. Begitu ya. Jadi apa? Tak boleh ya, tak boleh. Dan yang kau bilang, yang ada orang pulaknya begitu tu dia rasa bangga, dia rasa kami memertabatkan ilmu. Sebab orang pas engineer, orang pas lain pun gaji tinggi-tinggi. Orang pas ustaz pun kita kena taruh harga biar orang muliakan. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Yang ada pula bilang, ustaz macam mana kalau kita tak kenakan yuran nanti orang belajarnya main-main. Kalau kita kenakan yuran jadi dia ingat dia dah bayar, nanti dia belajar. Dia datang belajar pun bukan pasal nakkan Allah Ta'ala, dia belajar pasal dia dah bayar. Pasal dia tak nak rugi duit. Bukan pasal nakkan pahala, bukan nakkan ilmu, nakkan insaf. Nak belajar pasal tak nak rugi duit, aku dah belajar. Nilai ke dia datang kalau begitu? Dia datang tak datang dia punya pasal. Kalau Allah Ta'ala berikan dia hidayat, dia pasti datang. Kalau Allah Ta'ala nak suluh hati dia pasti datang. Walau dia bayar, walau dia tak bayar. Tetapi engkau punya terima minta duit daripada dia tu dah tetap tak betul. Dia datang tak datang belum tahu lagi. Dia datang tak datang belum tahu lagi. Dan dia datang kerana Allah ke datang pasal dia tak nak rugi dia dah bayar. Itu lain cerita lagi. Engkau sudah kiranya letak harga dalam pengajaranmu itu dah confirm dah pasti dah salahnya. Tak boleh ya. Ajaran ilmu agama ya. Amiluddin lidunya jazauhu minallahin nar. Na'udzubillah ya. Orang yang khidmat agama untuk dunia, demi dunia, ganjarannya dari Allah Ta'ala, balasannya daripada Allah Ta'ala ialah apa? Neraka. Na'udzubillah. Yang nama neraka perit ya. Yang nama neraka tu perit. Yang nama neraka nombor satu hina, bermakna Allah tak terima engkau tau. Allah yang maha pengasih, maha penyayang, ada siapkan heaven, jannah yang orang sedang enjoy se-enjoy-enjoynya, tapi engkau diharamkan. Sebabnya paling besar menciksa neraka ialah dihinakan oleh Allah. Allah tak suka engkau. Itu siksa paling besar ialah Allah tak suka engkau. Allah tak suka engkau. Allah paling aib kau dipalingkan oleh Allah. Itu paling besar punya siksa neraka, iaitu Allah tak suka engkau. Allah tak suka engkau. Dan kau dijauhkan kepada Rasulullah yang sifatnya tu rahmatan lil alamin. Dan Rasulullah sama orang-orang yang taat kepada Allah Ta'ala sedang menerima ganjaran kepada Allah Ta'ala dan kau diharamkan. Na'udzubillah, kafir dan tentu kafir. Kau orang Islam yang kenal Rasulullah tapi kau tak dapat Allah. Di samping itu kau merasa siksa yang teramat sangat. Dalam neraka siksa paling berat sekali apa tahu? Siksa jiwa, penasaran batin. Rasa hina, rasa malu, rasa menyesal. Itu lebih berat. Di samping itu bukan sambil malu, menyesal gitu saja duduk macam dalam jail saja. Kena bakar. Zahir dan batin dan zahir. Dan setiap kali apinya menyelinap masuk sampai ke lubuk kalbunya. Apa kita baca? Wailul likulli humazatil lumazah. Lumazatin ladzi jama'a malahu 'adadah yahsabu anna malahu akhlada. Kalla la yumbadanna fil hutamah. Wa ma adraka mal hutamah narullahil mugadatul lati tattali'u 'alal afidah. Tattali'u 'alal afidah, membakar, menyelinap sampai ke hatimu. Afidah ni lah lubuk kalbumu. Kenapa lubuk kalbumu yang ingkar? Dalam lubuk kalbumu tu yang tak ada ikhlas. Lubuk kalbumu tu yang mengubah amal baik ibadat jadi benda dunia yang hina. Lubuk kalbumu, maka dia bakar sampai lubuk kalbumu. Tattali'u 'alal afidah. Sampai dalam menyelinap sampai ke dalam lubuk kalbumu. Kerana lubuk kalbumu tu yang terbit benda jahat begitu ya. Allah. Mudah-mudahan kita baca kitab ini, Allah Ta'ala berikan kita sifat sebagaimana kitab ini dengan rahmat Allah Ta'ala, dengan kasihnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maha mendengar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pandang kita dan dengar kita pada petang ini. Moga-moga Allah Ta'ala ubahkan kita, jadikan kita hamba-hamba yang baik dan taat kepadanya senantiasa. Maha suci Allah Ta'ala, maha kaya Allah Ta'ala, maha agung Allah Ta'ala. Moga-moga Allah Ta'ala jadikan kita hamba yang baik dan ikhlas sebetul-betulnya kerananya ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, jadikan kami ya Allah dengan kehendak-Mu ya Allah. Jadikan kami dengan kehendak-Mu ya Allah. Jadikan kami sebegini dengan kehendak-Mu, dengan rahmat-Mu ya Karim. Semata-mata dengan karuniaan-Mu ya Karim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin.